Bertemu kembali. Kesedaran tentang amalan hijau di kalangan rakyat negeri Melaka mendapat perhatian Kedutaan Amerika Syarikat ke Malaysia. Visi Kerajaan Negeri Melaka untuk menjadikan Melaka sebuah negeri bandar teknologi hijau pada 2020 menerima pujian Duta Amerika Syarikat ke Malaysia Joseph Wayun. Beliau melihat Melaka berjaya menjadi negeri pencetus dalam gerakan hijau di Malaysia dan kesedaran tentang amalan hijau di negeri ini begitu tinggi. Happy to see Chief Minister and State of Malacca really being a pioneer and leader in Malaysia and the region in terms of green movement. As you know, we're doing a bicycle road trip between Putrajaya and Singapore to bring awareness. So very lucky actually, timing worked out very well with the Green Tech Day. And you saw the youngsters getting prizes, whether they are for recycling, they're for saving energy. Clearly, the awareness here is very, very high. Beliau berkata demikian ketika ditubuhi pada majlis perasmian penutup program Green Tech Day Anjuran Perbadanan Perpustakaan Awam Melaka Perpustam dengan kerjasama Lincoln Resource Center yang disempurnakan oleh Ketua Menteri Melaka, Dato' Sri Idris Harun di Bukit Baru, Melaka.